Ya, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, video kali ni kita nak tunjuk macam mana okey pemeriksa dah terima ni, dah terima RPH daripada guru tadi kan. Okey, sama sahaja masuk dekat Google Classroom kita. Kemudian kita pergi classwork. Dekat sini ada view assignment. Okey, view assignment. Okey, ni ada guru kita dah hantar. Jadi kita boleh klik dekat guru kita ni. Okey, jadi kat sini nampak tak ada button return? Okey, jangan klik dulu. Kita semak dahulu. Okey, apa yang dihantar oleh guru kita ni. Okey, ni Cikgu Syarina ni dia dah hantar. Kemudian klik kat tepi ni kan. Nak tengok bahagian semakan. Kita pergi dekat semakan. Okey, jadi bahagian ni tadi cikgu kita dah sign dekat sini. Okey, jadi sekarang kita kena sign dekat bahagian sinilah. Okey, jadi caranya pergi dekat ni anak panah ni. Okey, sebab kita nak show menu yang tak ada tu. Ha, ni dah keluar kan? Sama macam Excel. So kita pun tekan insert, pergi image, pergi image over cell. Okey, kita pun carilah kita punya sign. Kita punya tanda tangan digital tadi saya dah suruh masukkan dalam folder masing-masing kan. Okey, jadi boleh ambil lah. Kalau tak ada lagi, kalau tak ada lagi, kita boleh pergi upload lah. Upload, cari kita punya sign. Katakan ni sign Puan Nomi ya. Okey, dia besar kan? Sama macam sebelum ni saya kata, kita dah highlight dekat tempat kita nak letak. Kita klik dekat gambar, kita tekan 3 titik, put image in selected cell. So, dia dah masuk sini. Okey, dia dah masuk sini, tulislah tarikh. Apa kata hari ni 16 Mac. Okey, 2023. Okey. Okey, ni problem pula ni. Kenapa ni? Tak apa, nanti saya setting semula. Oh, dia suruh pilih sini je. Okey, dah ada punya. Okey, so kita pilih lah. Dia keluar macam tu eh, terbalik. Tak apa. Okey, bahagian markah kita dah setuju tak perlu. Private comment, kalau cikgu nak komen, cikgu, cikgu, sila pastikan ERPH dihantar pada masa yang ditetapkan ataupun komen-komen lain lah. Contoh kalau perbaiki aktiviti ke apa saja. Kemudian post lah. Okey, kalau tak nak tulis komen pun tak apa. Tinggalkan saja dan yang penting return. Okey, return pada guru tersebut. Okey, kita dah return. Okey, itu sahaja cara semak ERPH. Sekian, terima kasih.